ni aku main Ragdoll. So sorry lah lama aku tak upload video sebab aku tak ada idea. So selamat tahun baru Cina ya. Kongzi pacai. Aku tak masuk. Jangan kasi masuk. I'm gonna free. Kita reset dia guys. Okay, dia sampai dah. Apa benda tu? Bom. Ni apa ni? Kita minum sekejap. Lain tu pendek. Apa ni? Kita naik. Alah, dia mampu. Orang ke depan ni je. So, jauh lah. Dia tak duduk dia jauh ni. So, ini bukan. Sekejap. Siapa? Ni. Zuzuzu. Aku jadi mimpan nak. Jadi mimpan lah guys. Tu pun nak mimpan kot. Mimpan Zuzuzu. Mimpan agak us. So kalau aku jadi aku mimpan ni cakap bahasa Indonesia. Hai teman-teman. Mangat. Tak sekarang rumah aku tengah gurun. Aku dekat mana? Dia besar. Cepat. Nanti aku teknik. Bosan. Ni apa tolak ni cambung. Lari. So benda ni tak selamat. So korang jangan datang Tak selamat ni. Bukan. Aku pun minat Zuzuzu. Semua benda aku minat. Kita kena cakap bahasa Indo. Hai guys. Hai teman-teman. Hari ni aku mau lagi main game Ragdoll ya. So aku mau cari. Ini Jenna teman-teman. Jenna teman-teman. Teman-teman lari. Yang lucu lah. Hanafia. Salah lah adik. Hanafi. Okay. Jenna tu dah pergi meninggalkan diri. Aku nak jadi Diffsus. Apakah ini Miska? Aku nak jadi macam Diffsus. Tengok. Okay, tak boleh jadi Diffsus. Kan Div 1. Dia sebenarnya bukan YouTuber tapi dia kawan dengan YouTuber. Komik sikit YouTuber. Nampak guys, aku jadi Diffsus. Apa dia tu? Yang biasa ni jadi Squid Game. Aku punya
Susu beban. Oh, dia cakap susu beban. Okay, jom. Kita. Tak silap tadi ada kolam kat situ. Ada kolam. Cantik anggota dia. Tu. 3, 2, 1. Boom. Tunggu. Quick game ada pakai bag ke? Jangan. Nanti dia tak ukut aku. Ya apa ni kecam-kecam. Okay. Jom. Lagi atas. Boom. Aku tekan dah je. Aku terreset. Ini puncanya. Teknik ancaman. Boom. Kalau nak mati kita boleh masuk dalam game ni, tapi jangan real lah. Ni hanya game lah. Game saja. Kita sedang menurun menggunakan kaki ya. Nampak ni kan cantik ni. Kalau macam ni dah badan manusia. Macam ni. Bacon lah. Tak sebelah diri. Apa pun bacon. Tapi dalam adalah bapu. Kurangi pula lah. Kurangi 99. Ni ramai orang minat ini. Kurangi ni. Okay. Sekejap. Cepatlah. Kurangi nombor 2. Kurangi nombor 1 lah. Mesti letak orang ni. Cepat. Ni pijak. Hai, tak apalah kita tunggu dulu guys. Ini dia orangnya guys. Okay lah guys, video kita sampai sini je. Jangan lupa like, subscribe dan komen. Bye bye. Ciao lu.